الحمد لله ففيه نعمه ويكفي مزيده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين مسلمين يا برحمة الله Memba menyeru para jemaah agar tetap berpegang kepada akidah Islamiah, berteraskan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang menjadi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan tabi'in. Jagalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan sesama manusia. Makmurkan rumah-rumah Allah dengan istiqamah mengerjakan ibadah, terutamanya solat fardu secara berjamaah. Perbanyakkan salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamina innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وادعم في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك بنا ولا يرحمنا اللهم يا الله يا رب العالمين يا الله sebabkan dosa-dosa kami, janganlah engkau jadikan pemimpin kami dalam kalangan orang-orang yang tidak takut kepadamu dan tidak mempunyai belas kasihan kepada kami. Ya Sami'u Ya Basir, selamatkanlah perjalanan hambamu yang bermusafir pulang ke kawasan mengundi. Jadikanlah kemusafiran mereka sebagai takwa dan kebaikan. Mudahkanlah urusan pengundian esok hari. Kurniakanlah cuaca yang baik, lindungilah rakyat dan para petugas agar dapat menyempurnakan tanggungjawab masing-masing sesempurna yang mungkin. Ya Manan Ya Razak, berkatilah hambamu yang melaksanakan tuntutan zakat, wakaf dan sedekah. Kurniakan mereka rezeki yang berlipat ganda serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Jauhilah golongan fuqara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berkepanjangan. Ya Dzal Jalali wal Ikram, jadikanlah kami di antara hamba-Mu yang memelihara amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat seperti salah raku, salah guna harta bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalah guna kuasa untuk kepentingan diri, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab yang diamanahkan. Ya Malikul Mulk, jauhilah negara kami dari kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab pemimpin dan pengurusan negara kami kepada kalangan hamba-Mu yang amanah dan ikhlas, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berdasarkan hukum. Ya Malikul Yahyadi, kurniailah taufik dan hidayah terhadap raja kami dulu yang mulia Paduka Sri Sultan Perak Darul Rizwan Sultan Nasir Muhyiddin Shah Ini Almarhum Sultan Azlan Muhyiddin Shah Al-Maghfirullah dan Raja Pemaisuri Perak Darul Rizwan Tuanku Zahra Salim serta kerabat diraja dan seluruh rakyat diraja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fa ya ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba يعدكم لعلكم تذكرون. واشكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمة يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.